Assalamualaikum. Hai Sen-Sen CF. Okey, hari ini saya nak buat kari. Ni rempah yang kita blend lah. Tapi ini adalah resipi arwah mak CF. Memang insyaAllah sedap lah Sen-Sen lah. Okey, kita perlukan rempah biji. Lepas tu ada cabai dalam tu. CF letak sikit. Jintan manis dan jintan putih sikit-sikit je. Okey, kemudian mestilah kena ada kunyit hidup. Kalau ada kunyit hidup, lebih sedap lah kita punya rempah satgi. Lepas tu bawang putih, bawang merah. Hari ni kita nak blend lah. Lepas tu, si air akan masukkan sedikit. Tak kisahlah rempah jenama apa pun. Tapi, rempah gulai yang kita beli sikit-sikit je. Terus macam tu, masuk bismillah dalam blender kita. Saya nampak setiap ibu bapa kita, mak ayah kita mesti ada resepi yang special kan. Sama lah mak si air pun. Semua bismillah bawang kita. Okey, tip satu lagi nak bagi dia hancur. Kan ada rempah biji kan. Kita kena masukkan minyak tau. Bismillah. Kena tuangkan sedikit minyak. Kalau tak, tak kira dia payah nak hancur. Okey, macam tu. Lepas tu kita blend. Bismillahirrahmanirrahim. Minyak kita dah panas. Kita akan masukkan bawang. Bawang yang dihiris. Bawang merah, bawang putih. Masuk je. Tumis dia dulu. Okey. Masukkan bawang putih, bawang merah macam tu. Kita masukkanlah daun kari. Bismillah. Masukkan daun kari. Wangi. Masya Allah sedapnya sayang. Okey. Ini resepi arwah mak CF yang ajak. Jadi pastilah mungkin berbeza dengan sayang-sayang. Punyalah wangi sayang. Bismillahirrahmanirrahim. Nampak? Bila kita buat sendiri memang sedap. Ini memang diajarkan turun-temurun. Kalau tanpa resepi ni, CF pun tak tahu nak masak kari yang sedap. Okey? Memang berasa kalau hampa duduk tang ni, hampa pun dah rasa lapar nasi tu. Wangi elok kat jauh. Allahuakbar. Subhanallah. Wangi elok. Pecah hancur elok kita punya. Rempah yang kita buat ni sebab kita bubuh minyak tadi kan masa kita blend, jadi dia hancur, pecah, lembut, halus. Bismillah. Tu dia. Biarkan dia betul-betul pecah minyak sayang-sayangku. Rempah ni dia memang kena masak lama. Baru dia sedap lah, no? Kalau macam ni belum pecah minyak lagi sayang. Lagi lambat lagi. Lambat lagi. Ini baru sikit. Lambat lagi. Sebab tu kita buka api perlahan. Kacau sikit-sikit takut tak lagi. Dia orang kata apa? Hangit ke apa kan? Walaupun pakai periuk macam ni. Saya pastikan akan kacau juga lah. Okey, api yang perlahan sayang-sayangku. Lagi saya nak buat kulat ataupun kulat sisiak. Kita nak buat hari ni pun resepi mak CF juga. Okey, kulat sisiak ni memang sedap. Okey, lah kita tunggulah kita punya rempah sampai betul-betul dia masak. Bismillahirrahmanirrahim. Kita akan masukkan asam jawa. Bismillah. Asam jawa macam ni senang. Okey. Tapi kita akan biarlah, biar dia pecah minyak lagi. Okey. Kita tengok dah betul-betul pecah minyak lagu tu. Ni betul-betul baru pecah minyak lah. Yang sebetul-betulnya. Tu dia. Ni kira rempah kita dah masak. Okey. Bila rempah kita dah masak, CF macam biasalah akan masukkan ayak. Bismillahirrahmanirrahim. CF akan masukkan ayak. Ayak ni ikut. Ikut kesesuaian. Ikut hampa nak kuah banyak mana. Tu dia. Kalau kita tak cukup, boleh tambah lagi lah. Rahim, kita masukkan kepala ikan tenggiri. Allah Akbar. So, masuklah isi-isi dia. Bismillahirrahmanirrahim. Rasa kuah tak cukup, boleh tambah ayak lagi sebab kita punya kari ni pekat. Dan barulah si air akan masukkan santan. Bismillah. Masukkan santan. Biasalah kita perasakan dengan garam. Bismillah. Okey, garam. Kemudian kita masukkan sedikit serbuk perasa. Ini baru sedap gulai kita. Kan? Tapi kita macam tu je lah.
Asam tadi kita dah masuk dah. Lepas tu kita bubur lah. Bendi ke, tomato ke. Cukup lah santan. Santan berapa ringgit eh? RM2 saya beli. Santan tak payah banyak sangat. Ni pun dah sedap. Kalau suka, bubur santan bagi RM2. Ni saya beli santan RM2 pun dah pekat elok dah. Sampai tomeh ikan tenggiri. Bismillah. Kita titikkan satu, dua cukup. Titikkan dua je. Hak lain garam apa semua dah siap dah letak. Okey, dah boleh letak kita punya ikan. Bismillahirrahmanirrahim. Nak buat macam ni pun boleh. Kan? Kalau nak tak mau masuk dalam kuali pun boleh, ikutlah sayang. InsyaAllah memang sedap lah hampa. Guna zero sampai tomeh semua jadi sedap. Saya suka sampai tomeh macam ni lah. Sampai tomeh yang tak berapa nak banyak kuah sangat. Siap. Hampa sedap hampa yang hampa kena try tau. Try guna zero. InsyaAllah masakan anda akan jadi sedap, sihat, selamat. Zero, wanita mengandung, kanak-kanak, warga mas, semua sesuai. Jadi jangan lupa dapatkan zero. Tutup api, pak. Tutup api. Okey, dah boleh angkat lah kita punya sambal tomeh. Budak-budak pun suka sayang. Oi, nak buat main bagi. Mulai kita dah menggelegak macam tu. Bismillah, masukkan bendi. Okey. Masukkan bendi, ada tomato, buah tomato. Masak dah gari kita, gulai ikan kita. Okey, ikan dah masak dah. Jadi tutup api dah. Dah siap dah. Gulai kita sudah siap, tutup api. Nak kelah. Lah, ni adalah kulat sisiak. Ada orang pekan dia panggil cendawan sisiak. Okey, si saya akan letak ni ha. Apa tengok? Lada hitam ah, lada hitam. Lepas tu bismillah, kita masukkan ikan bilis. Ha ni kita nak tumbuk lah. Okey, kita nak tumbuk dia. Tengok ada juga kunyit hidup. Lagi sedap lah. Tak ada kunyit serabut pun boleh. Tapi yang ni lagi padi. Kita tumbuk lah. Bismillah. Pelan-pelan je. Okay. Allah. Kita halus lah. Si A akan masukkan sekali bawang. Kalau orang tak suka bawang putih jangan letak lah. Tapi kalau si A memang si A kuat makan. Kuat makan. Jadi kita tumbuk lah. Macam tu lah. Eh tak perlulah terlalu hancur lah. Cukup begitu. Jom kita masuk. Sedikit je minyak lah. Bismillahirrahmanirrahim. Kita akan masukkan bawang bahan yang kita kita tumbuk tadi lah. Okay. Macam tu. Wow. Wow, wow, wow. Api jangan kuat sangat. Dia hangit. Sikit je minyak dia. Dia macam sangai-sangai je sayang. Masya Allah. Wangi. Okay. Sangai-sangai je. Sat je sayang. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Masukkan kulak. Kulak beli hari tu di Hatnyai tu. Di Pekanat tu. Elok je sayang. Tu dia. Kemudian akan masukkan sedikit pati santan. Bismillah. Tu dia. Lagu ni lah. Mak si eh duk buat masak kat kami. Si eh suka tau. Kalau saya suka nak kunyit lagi. Boleh bubuh sedikit lagi lah kunyit lah. Nak tambah sedikit lagi kunyit boleh. Nak tambah ayam bagi kuah-kuah sikit pun boleh. Tak ada masalah. Okay. Si eh pun suka juga kuah-kuah. Buah ayam sikit. Tak ada masalah. Tak ada salah. Okey, sebab kulat kita ni dia masak saja sayang. Okey, kita akan masukkan sedikit sebut perasa. Bismillah. Okey, kulat-kulat ni masak saja masak dia. Bismillahirrahmanirrahim. Masukkan sedikit garam. Sikit je lah. Okey dah. Cukup. Tu dia. Hampa. Allahu Akbar. Apa nak kata Kak Jah. Padu. Tu dia. Tu dia. Rahim. Masukkan cabai. Bagulah nampak sikit kan. Tak ada merah tak apa. Hijau pun tak apa. Bagi nampak ada lah colour tu dia hampa. Membalankan rasa macam biasa. Titikkan zero. Ni kita nak bagi dia balancekan rasa. Bismillah. Satu je cukup. Okey, dia akan ada pedah lada hitam tu kan.
Lepas tu dia akan balancekan rasa. Memang terbaiklah. Okey. Dia akan jadi sedap masakan kita. Hampa hanya perlu titik zero dalam masakan minuman. Ianya selamat sayang-sayang. Ni yang best ni. Saya tak tukar lain dah senang. Tak pakai. Jadi kita pun dah tak pakai gula putih di rumah. Hanya guna zero sahaja. Kecil tapi memang mampu tukar rasa yang orang kata apa. Kalau makanan kita pedas kan. Semua jadi sedap. Jadi berasa elok lah orang kata. Okey, dah siap, dah boleh tutup api. Sat saja sayang, dah masak. Gulai kita pecah minyak elok. Ha, jom. Sayang kita nak berkeloh. Berkeloh di dangau. Di bawah itu payung. Payung. Jom makan. Seronok sayang berkeloh. Ha, berehat kat sini, alhamdulillah, meriah kan? Sayang-sayang nak berkeloh, mai lah sini.